Hasan Al-Basri ini adalah termasuk daripada golongan tabi'in. Sebagaimana kita ketahui, Hasan Al-Basri ini adalah seorang yang bernama Abu Sa'id Al-Hasan ibnu Abi Hasan Yasar Al-Basri. Dia lahir pada 21 Hijriah. Kemudian pada masa itu adalah Khalifah Umar bin Khattab sebagai khalifah dia. Dan dia pun pernah menyusu kepada Ummu Salamah, isteri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia wafat pada 5 hari bulan, hari Jumaat, 5 hari bulan Rajab, Jumaat tahun 1110 Hijriah. Baik. Kemudian pada suatu hari Sayyidina Ali pun pernah bertanya ke dia, kepada Hasan Al-Basri, ketika Hasan Al-Basri sedang mengadakan satu kuliah ataupun satu kelas. Sayyidina Ali datang. Pada masa itu Sayyidina Ali sudah menjadi khalifah, Amirul Mukminin. Sayyidina Ali tanya, "Wahai Hasan Al-Basri, aku takkan bagi engkau mengajar sebelum engkau jawab 2 persoalan saya. Yang pertama, apa kebaikan agama? Yang kedua, apa yang boleh memburukkan agama?" Kemudian Hasan Al-Basri menjawab, orang yang boleh mengangkat ataupun membaikkan agama adalah orang-orang yang warak. Warak. Inilah orang-orang yang boleh mengangkatkan derajat agama, boleh mengangkatkan agama ini menjadi mulia. Kemudian apa orang-orang yang boleh memburukkan agama? Kata Hasan Al-Basri, orang yang memburukkan agama adalah orang-orang yang tamak. Tuan-tuan, tamak ni satu penyakit, yang penyakit ini boleh menghancurkan agama kita. Itu kata Hasan Al-Basri. Kemudian Sayyidina Ali pun pada masa itu memperbolehkan Hasan Al-Basri untuk melanjutkan kelas dia. Baik. Kemudian Anas bin Malik pun pernah bercerita bahawa Hasan Al-Basri ini adalah seorang yang tak pernah lena tidur. Kita tuan-tuan kalau tengok katil saja, Masya Allah, mata dah sayuk dah. Tengok katil aja. Tapi Hasan Al-Basri ini adalah orang yang tidak pernah selesa tidur. Kenapa? Karena dia takut kurangnya ibadah dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menurut cerita daripada Anas bin Malik. Baik. Kemudian pesanan ringkas daripada Hasan Al-Basri, dia kata dunia ini ibaratkan ular yang lembut tetapi berbisa. Pesanan ringkas, SMS-nya Hasan Al-Basri kepada kita. Dia kata dunia ini ibaratkan ular. Ular ni lembut dia, kalau kita pegang lembut, tetapi berbisa, boleh mematikan kita. Pandai-pandailah kita menterjemahkan SMS ringkas ni. Maknanya kelembutan dunia ini boleh mencelakakan kita, boleh menyesatkan kita dan boleh menghantar kita ke neraka. Lembut, kita pun lalai dengan masa, lalai dengan kehidupan dunia, lalai dengan keadaan dunia tanpa mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Seronok kita dengan kehidupan dunia, dengan anak-anak, dengan isteri, dengan uang, dengan harta, sehingga kita tidak sedar bahawa bisa daripada ular tersebut sudah masuk ke dalam diri kita. Nah, ini SMS ringkaslah dia. Baik. Kemudian Hasan Al-Basri ini pun termasuk adalah orang yang berjumpa 70 sahabat yang ikut dalam perang Badar. Kemudian lebih daripada 300 sahabat yang dia pernah jumpa. Baik. Kita nak cerita satu kisah dia. Pada suatu hari dia berada di di tepi sungai. Sungai tersebut disebut dengan Najlah. Pada masa itu dia melihat ada seorang lelaki dengan seorang perempuan. Kemudian di tepi dia ada sebotol air. Apa yang dia kata? Karena dia lihat dari jauh, dia kata, sangat rugilah, sangat hinalah orang tersebut
duduk dengan bukan dengan mahram dia, ataupun dia melakukan satu perkara dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Campur pula ada arak di tepi. Ini kata Hasan Al-Basri. Baik. Kemudian setelah beberapa saat daripada kejadian tersebut, pada masa yang sama ada orang yang sedang naik perahu, 7 orang, tiba-tiba tenggelam. Kemudian Hasan Al-Basri pun melihat kejadian tersebut. Tiba-tiba pemuda tadi yang duduk dengan seorang perempuan, dia lompat, terus dia selamatkan 6 orang daripadanya. Dia selamatkan 6 orang daripadanya. Setelah dia selamatkan, seorang lagi tak selamat. Kemudian dia pemuda tersebut dia beritahu kepada Hasan Al-Basri, "Wahai Syekh, tolong kamu selamatkan seorang ini saja." Hasan Al-Basri pun terus pergi menyelamatkan, tetapi tidak berhasil. Tak dapat nak selamatkan. Kemudian pemuda ni kata kepada Hasan Al-Basri, "Wahai Hasan Al-Basri, kamu tadi telah suuzon kepada saya. Kamu kata bahawa saya ini duduk melakukan satu maksiat, sehingga kamu menghinakan saya. Kamu anggap bahawa air yang ada di tepi saya ini adalah air arak, padahal dia adalah air biasa." Mendengar kata-kata ni, tuan-tuan, Hasan Al-Basri terus mengatakan, "Wahai pemuda, sebagaimana engkau telah menolong 6 orang tadi, menyelamatkan 6 orang tadi daripada kematian, daripada mati, daripada tenggelam, maka sekarang selamatkanlah saya ni daripada sombong, buruk sangka kepada orang. Selamatkan saya, kamu dah mampu menyelamatkan 6 orang, selamatkan saya sekarang daripada keadaan yang terpesong tadi. Saya suuzon kepada kamu." Kemudian setelah kejadian itu, tuan-tuan, Hasan Al-Basri pun tidaklah menjadi orang yang riak, takabur, sombong, kemudian tidak lagi berprasangka buruk terhadap orang. Penyakit prasangka ni, tuan-tuan, kita semua ni memang kadang-kadang dia main, tuan-tuan. Tengok saja orang sembahyang, mula hati kita datang prasangka yang tak baik. Ini nak sembahyang ada apa ni? Ini nak sembahyang nak ajak tahlil ke apa? Ini nak sembahyang nak ajak Tok Imam pergi mana apa? Prasangka yang tak baik. Prasangka yang tak baik kadang-kadang menghantui kita. Oleh sebab itu, tuan-tuan, janganlah sampai kita menjadi orang yang berprasangka buruk. Allah mengingatkan kita, kata Allah, apa yang hamba saya sangka kepada saya, maka saya akan buat perkara tersebut. Sebab itu jangan sampai kita menjadi orang-orang yang berprasangka buruk kepada suatu perkara. Selidik dulu, tanya dulu, ketahui dulu, barulah kita buat satu keputusan. Jangan sampai tak selidik, tak tanya, terus memfitnah ataupun terus mengatakan kepada seseorang itu adalah tidak betul.